الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وبتمم الخير يا فتاح يا فتاح يا عليم يا عليم وبك نستعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, syukur kepada Allah. Hari ini adalah hari Khamis bersamaan 6 hari bulan 1 2022 pengajian ke-9 tengah malam. Kita sambung perbahasan mengenai kalimah ya laitani dalam Al-Quran. Dan kita masuk kepada ya laitani siri yang kedua, ya, di mana kita akan bincangkan daripada surah Al-Fajr. Surah Al-Fajr insya-Allah. Ya laitani yang ada dalam surah Al-Fajr. Waalaikumsalam warahmatullahi Ibu Zanita, Masjid Nidorizan, Ibu Saidah, Ibu Maimunah, Ibu Fukasum, Kak Hana, Ibu Asimah, Ibu Fukusia, Tuan Haji Fauzi dan yang lain-lain semua. Alhamdulillah, ya. Di ibu ayah yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam ayat yang ke-24 daripada surah Al-Fajr. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, wajib yaqul ya laitani qaddamtu li hayati. Sallallahu alaihi. Tapi kalau kita nak faham, kita kena ambil daripada ayat 21. Daripada ayat 21 baru kita bawa sampai ayat 24, baru kita faham jalan cerita dia. Firman Allah Taala ayat 21 surah Al-Fajr, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma'idhin bijahannam yawma'idhin yatadhakkarul insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Sadaqallahul azim. Di ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita tengok dulu ayat 21. Sebelum itu masing-masing dah buka lah surah Al-Fajr ayat 21. Siapa dah buka Quran terjemah masing-masing, komen dah. Kena ada Quran terjemah yang bukan tengok handphone, tetapi tengok Quran terjemah ibu ayah. Dah, ya. Saya tak nak ibu ayah dengar saja tanpa tengok Quran, ya. Kecuali kalau bawa kereta ataupun ada urusan-urusan yang penting yang ibu ayah dapat dengar melalui handphone saja. Okey. Kalla, kalla dekat situ sekali-kali, ada makna sekali-kali. Okey. Sekali-kali jangan ataupun tidak. Apa terjemah ibu ayah? Sekali-kali jangan ke apa tu? Jangan kan? Apa terjemah kalla?
Sekali-kali jangan begitu ke? Tidak ya, tidak. Okay. Sekali-kali tidak. Sekali-kali tidak. Tu kita bukan belajar tafsir malam ni. Cuma kita nak ambil terjemahan dia dulu. Iza apabila dukkatil ardu. Dukkatil ardu, dukkat itu adalah fi'il madhi majhul. Fi'il madhi majhul. Al-ardu dia punya naib fa'il. Ibu Atimah punya ada jangan ya. Ibu Atimah punya terjemah jangan sekali-kali. Pasal tu saya kata terjemah jangan pun boleh, tidak pun boleh. Tapi itu kena tengok tafsir pula. Tak boleh kita nak faham terus macam tu, kena tengok tafsir. Tapi kita bukan belajar tafsir malam ni. Kita nak fokus pada ya laitani saja. Tapi untuk bawa pada ya laitani, kita kena faham ayat sebelumnya. Okey. Kalau sekali-kali jangan begitu. Iza apabila. Okey, apabila dukkatil ardu. Dukkat ini adalah fi'il madhi majhul. Fi'il madhi majhul. Dia mudha'af ya. Okey. Dukkatil ardu. Kejap ya, saya tulis. Okey, dukkat itu adalah fi'il madhi majhul. Al-ardu dia punya naib fa'il. Apakah dia makna dukkat tu? Dukkat itu maksudnya digoncang. Dukkat maksudnya digoncang. Okey. Digegarkan, digoncangkan. Betul tak terjemahnya mesti ada di kat depan? Digoncang ataupun digegar, ada di kat depan. Pasal ni majhul di moyang ya. Ni fi'il madhi majhul mesti dimulakan dengan di. Bila digoncangkan bumi ataupun tanah, dakkan dakka. Dakkan dakka. Okey. Dakkan adalah masdar daripada fi'il tadi. Ini fi'il majhul, fi'il madhi ma'rufnya dakka. Masdarnya dakkan. Tetapi diulang 2 kali dalam Quran. Okey. Diulang 2 kali. Ibu ayah saya nak tanya, kalau maf'ul ini datang dalam bentuk masdar kepada fi'il, masdar apa namanya ibu ayah? Masdar ini adalah, maf'ul ini adalah masdar kepada fi'il tadi. Jadi maf'ul ini namanya maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak. Okey. Kemudian didatangkan lagi sekali dakka. Didatangkan kalimah itu 2 kali. Dakkan dakka. Jadi bila didatangkan lagi sekali kalimah dakka, maka dia jadi apa ibu ayah? Kalimah yang sama diulang 2 kali. Jadi apa kalimah? Bagus Kak Fatimah. Jadi taukid. Jadi penegasan. Dakka yang kedua jadi penegasan kepada dakka yang pertama. Boleh ya? Apabila digoncang bumi, dakkan dakka dengan goncangan yang sedahsyat-dahsyatnya. Apa terjemah dakkan dakka? Ada tak makna itu makna penegasan? Kalau saya terjemah, goncangan yang segoncang-goncangnya ataupun sedahsyat-dahsyatnya. Apa terjemah ibu ayah? Diulang 2 kali dakka tu. Cuba tengok terjemah dia. Apa terjemah ibu ayah? Bila diulang 2 kali kalimah dakkan, nampak dia goncang. Sikap Fatimah punya dirasakan serasa-rasanya. Dia goncang berturut-turut dengan goncangan-goncangan berturut-turut. Okey. Jadi ibu ayah didatangkan penegasan, banyak yang terjemah berturut-turut. Boleh tunjukkan apa ibu ayah? Kalau goncang sekali dah dahsyat dah. Tapi kalau goncang sampai 2 kali, biasa-biasa tu dahsyat yang luar biasa. Luar biasa dahsyatnya. Goncangan yang terus-menerus sampai rata bumi, sampai rata. Ibu ayah nak tahu tak rata macam mana ibu ayah? Rata macam mana? Ibu ayah kalau orang bom bukit, bukit tu hancur, agak-agak hancur dia tu jadi sampai, hancur tu jadi macam tepung ke? Terus kalau jadi batu-batu kecil je. Kalau orang bom bukit, dia hancur macam mana tu? Biasa-biasa je kan? Tapi pada hari kiamat nanti, digoncangnya bukit-bukit ini semua ibu ayah, bukit-bukit, gunung-gunung digoncang sampai jadi halus, lebih halus daripada tepung yang diayak.
Bukan halus macam tepung. Akan jadi halus, lebih halus daripada tepung yang diayak dia punya hancurnya gunung-gunung tu. Bumi ni, tanah ni, dunia ni. Jadi goncangan tu goncangan yang biasa-biasa ke? Dia goncangan yang sangat-sangat dahsyat ni boyang ya. Maka diulang 2 kali. Itu nak beritahu penyesalan pada hari tu. Jangan sekali-kali kamu begitu. Iza apabila dukkatil ardu, digoncang bumi, dakkan dakka sedahsyat-dahsyatnya. Kemudian akhir. Wajah rabbuka wal malaku soffan soffa. Dan datang Tuhanmu, urusan Tuhanmu, wal malaku, okay. Wal malaku dan para malaikat, bukan Allah Ta'ala yang datang, tetapi datang maksudnya urusan Allah Ta'ala. Urusan Allah Ta'ala dan para malaikat datang sekali. Wal malaku soffan soffa. Secara berbaris-baris. Betul tak terjemahnya berbaris-baris? Soffan soffa, berbaris-baris. Okey. Berbaris-baris. Itu kita tak bincangkan tafsiran dia ibu ayah ya. Okey. Wajih, kita tengok sini. Waji'a yauma idzin bi jahannam. Okey. Waji'a yauma idzin bi jahannam, dan ji'a itu daripada ja'a. Ji'a fi'il majhul daripada ja'a. Kita ada fi'il madhi ja'a, fi'il mudhari'nya yaji. Ja'a yaji'u. Kalau majhulnya ji'a, ji'a. Ji'a mudhari'nya yuja'u. Ji'a yuja'u. Nampak ya? Okey. Ja'a yaji'u. Ji'a yuja'u majhulnya. Okey. Jadi kalau kita kata ja'a ada huruf jar bi depannya. Ja'a bi. Ja'a bi maksudnya datang bawa, datang membawa. Datang dengan maksudnya datang membawa. Jadi kalau ji'a bi dibawa kepada ataupun ditunjukkan kepadanya. Ji'a maksudnya dibawa dengan, maksudnya ditunjukkan kepadanya. Jadi waji'a yauma idzin, dibawa ahli neraka itu yauma idzin pada hari itu bi jahannam, dibawa ditunjukkan neraka padanya. Ibu ayah masa itu dah masuk neraka ke belum? Ketika ini dah masuk neraka ke belum? Belum masuk neraka. Ketika ini di mahsyar. Di mahsyar ibu ayah, di mahsyar manusia semua dibentangkan amalan-amalan, lalu ditunjukkan neraka, dipernampakkan neraka. Jadi apa terjemah semua? Ji'a yauma idzin bi jahannam. Apa terjemah ji'a tadi tu? Ada terjemah dibawa kepada ke ataupun dipertunjukkan, dinampakkan, didatangkan. Okey, bagus. Diperlihatkan boleh, diperlihatkan, didatangkan. Maksudnya dah masuk ke belum? Belum masuk lagi. Baru diperlihatkan. Sebagaimana dalam ayat lain Allah beritahu, wa burrizatil jahimu lil ghawin. Dipernampakkan neraka kepada orang-orang yang berdosa. Ayat lain, wa burrizatil jahimu liman yara. Dipernampakkan neraka kepada semua orang yang boleh melihat. Jadi ji'a ini, ji'a disandingkan dengan huruf jarbi, memberi makna apa? Memberi makna diperlihatkan. Nampak tak ibu ayah? Nampak macam ja'a maksudnya datang saja. Tidak. Tengok pada konteks. Waji'a yauma idzin bi. Didatangkan pada hari itu bi dengan jahannam, neraka jahannam. Jadi ibu ayah, apabila dipernampakkan saja neraka jahannam, maka ketakutanlah semua yang di mahsyar. Belum masuk lagi, hanya dipertunjukkan saja. Bayangkan, belum masuk, hanya nampak neraka saja. Hanya nampak neraka saja, dah ketakutan, tak tahu kata macam mana. Pasal itulah ibu ayah yang kita belajar semalam, ya laitani kuntu turaba,
Kenapa orang-orang kafir cakap macam tu? Kerana mereka dah nampak neraka. Mereka dah nampak neraka dan mereka tahu mereka confirm masuk neraka. Itu yang mereka kata, alangkah baiknya lah kalau dulu aku ni tanah. Sama jugalah sekarang ni. Bila dipenampakkan neraka, ibu ayah yang dirahmati Allah SWT, yauma idzin yatazakkarul insan. Yauma idzin, pada hari itu, yatazakkarul insan, akan teringatlah manusia, akan teringatlah segala apa dosa yang dia buat kat dunia dulu, dia akan teringat. Dia akan teringat dan dia akan menyesal dan dia akan kata, kenapalah aku buat macam ni, kenapalah aku tak beriman pada Allah, kenapa aku ni buat maksiat, kenapa aku kafir pada Allah. Tapi ibu ayah, yauma idzin, pada hari itu, yatazakkarul insan, akan teringatlah manusia. Manusia akan teringat segala apa yang dia dah buat dulu. Wa anna lahu dzikra, wa anna, dan bagaimana bermanfaatnya lahu baginya az-zikra, peringatan tersebut. Maksudnya ketika berada di mahsyar, dah nampak neraka depan mata, masa tu baru nak beringat. Berguna tak peringatan pada ketika itu ibu ayah? Berguna tak peringatan ketika mana dah mati, dah dibangkitkan dari kubur, dah berada di atas mahsyar tu? Dah tak berguna dah. Dah tak berguna langsung. Okey? Jadi wa anna lahu dzikra, maksudnya dan bagaimana bermanfaatnya baginya, bagi ahli neraka tadi, az-zikra, peringatan yang dia ingat tadi, yang dia menyesal tadi tu, dia tak guna dah. Yaqulu, apa dia kata? Ya laitani, alangkah baiknya aku qaddamtu li hayati. Alangkah baiknya aku qaddamtu li hayati. Alangkah baiknya aku dulu aku buat kebaikan, aku buat amal soleh untuk kehidupan aku yang sekarang ni. Jadi sekarang ni boya, di alam dunia ni, sekarang ni kita tengok orang kafir, orang-orang yang munafik, orang-orang fasik, mereka rasa mereka menghargai tak hidup kat dunia sekarang. Padahal hidup kita kat dunia ni untuk kita taat pada Allah, untuk kita buat berbekal, untuk kita mati di akhirat, bangkit di mahsyar nanti kita tak menyesal. Tapi tengok sekarang ni, dekat Saudi sendiri, orang balik daripada umrah bawa penyakit, dituduh macam tu. Tapi dekat orang yang joget-joget, buat konsert, duduk rapat-rapat, tak ada pula virus kat situ. Nampak tak? Mereka tertipu dengan dunia. Itu balik sama-sama guna airport yang sama, guna kapal terbang yang sama, tak ada pula. Tapi jemaah umrah balik kena macam-macam. Nampak tak ibu ayah? Ini kita kena, jangan tertipu. Jangan tertipu. Saya ikut pesan guru-guru kita, jangan tertipu lagi dah. Jangan tertipu lagi dah ibu ayah semua. Okay, kita di akhir zaman. Memang zaman ni zaman mencekam. Tak pegang agama, pegang sungguh-sungguh. Macam gigit dengan gigi geraham kita. Macam menggenggam bara api. Masya Allah, tabarakallah ibu ayah. Memang kita berada di akhir zaman. Zaman itu adalah zaman kita. Zaman kita ni tak lama lagi akan keluar Imam Mahdi, Dajjal semua. Jadi persiapan kita adalah persiapan iman. Ibu ayah semua, supaya kita tak menyesal macam orang-orang ni. Jadi sekarang ni ibu ayah, sekarang ni dah kita kena pegang sungguh-sungguh. Lepas mati ada kehidupan tak ibu ayah? Lepas mati ada tak kehidupan sebenar kita lepas mati? Ada tak? Ada. Jawapannya ada. Dalam ayat ni, ya laitani qaddamtu li hayati. Jangan kita menyesal macam ni. Alangkah baiknya qaddamtu li hayati, duduk kat dunia, qaddamtu, aku mendahulukan amal-amal baik untuk hayati, kehidupan aku yang sekarang di pada mahsyar, di akhirat ni. Masya Allah, tabarakallah ibu ayah. Jadi boleh tak dia kembali balik ke alam dunia? Dunia pun dah tak ada dah. Dah kiamat dah ibu ayah. Masa ini dah kiamat dah. Alam dunia tu dah tak wujud dah. Alam dunia tu dah tak wujud. Hari kiamat itu adalah hari terakhir alam dunia ni. Alam dunia tu dah tak ada dah. Kalau sekarang orang yang mati, dia tinggalkan alam dunia. Dia masuk alam barzakh. Sementara tunggu akhirat.
sementara tunggu hari kiamat. Maka dia pindah alam barzah, alam border. Barzah ni border. Barzah bahasa Arab maksudnya border. Maka kan antara laut kan bainahuma barzakhun la yabghiyan, surah Ar-Rahman. Antara dua laut itu ada border yang mana dua laut tak boleh bercantum. Kita dah tengok dah zaman sekarang ni macam-macam video kita nampak. Dua laut tak boleh bercantum. Itu kita panggil barzah. Tapi nanti bila hari kiamat, alam dunia pun dah tak ada, alam barzah pun tak ada. Habis dah dua-dua alam ni, masuk berdiri di pada mahsyar pada hari kiamat. Masa tu menyesal, ya laitani, alangkah baiknya aku mendahulukan buat amal soleh dulu kat dunia, di hayati, supaya aku bahagia kat akhirat sekarang ni. Tapi dah tak berguna dah tak berguna. Jadi untung tak sekarang ni buaya kita dengar ayat ni sekarang. Untung ke tidak? Demi Allah saya rasa untung. Saya yang sampainya rasa untung. Pasal saya cakap untuk diri saya sendiri. Kamil, kau beruntung Allah Ta'ala pilih malam ni untuk kita dengar baca ayat ni. Pasal apa? Kita dapat ingat sekarang. Kita dapat ingat sekarang. Kita tak menyesal nanti insya-Allah. Kita sama-sama ibu ayah kat rumah masing-masing ucap la ilaha illallah. Ucap dengan lidah masing-masing. Biar anak-anak dengar ucap la ilaha illallah. Ucap ramai-ramai kat rumah masing-masing. La ilaha illallah. Syukur pada Allah kita Islam. Syukur pada Allah ibu kita Islam. Syukur pada Allah di akhir zaman tak kala orang-orang manusia lalai, umat-umat manusia tak nak sembah Allah Ta'ala, mereka cintakan dunia. Syukur pada Allah, Allah pilih kita untuk dapat belajar cintakan akhirat, belajar buat persediaan untuk kehidupan kita sebenar lepas kita mati nanti insya-Allah. Jadi ibu ayah inilah dia ya laitani yang kedua, iaitu daripada surah Al-Fajr ayat 24. Mudah-mudahan bermanfaat pengajian kita pada malam ni insya-Allah ibu ayah ya. Jadi masing-masing dapat semangat tak untuk kita semua-semua beramal ibu ayah? Dapat semangat tak semua? Harap kita semua dapat semangat insya-Allah ya. Dapat semangat kita sama-sama beramal insya-Allah ibu ayah ya. Saya pesan pada diri saya semua-semua ibu ayah semua, kita banyakkan selawat insya-Allah, banyakkan selawat dan kita jaga amal-amal kita. Saya pesan untuk diri saya dulu insya-Allah. Okay, ibu ayah ya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.